Walk. Walk. Run. Run. Eat. Eat. Drink. Drink. Sleep. Sleep. Wake. Wake. Talk. Talk. Listen. Listen. Read. Read. Write. Write. Drive. Drive. Cook. Cook. Clean. Clean. Study. Study. Work. Work. Play. Play. Sing. Sing. Dance. Dance. Smile. Smile. Laugh. Laugh. Cry. Cry. Shop. Shop. Wait. Wait. Watch. Watch. Hug. Hug. Kiss. Kiss. Jump. Jump. Climb. Climb. Swim. Swim. Brush. Brush. Comb. Comb. Think. Think. Love. Love. Hate. Hate. Help. Help. Teach. Teach. Learn. Learn. Create. Create. Solve. Solve. Exercise. Exercise. Please like, subscribe, and share.